Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita mulakan pengajian kita pada pagi ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul dan dapat mengadakan pengajian ini, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan memberikan kepada kita syifa daripada segala penyakit dan melamatkan kita daripada segala bala bencana, daripada segala azab di dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Kita masih berada pada ayat 48 ya, yang mana ayat ini membicarakan tentang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat ini seperti mana kita mengatakan minggu lepas, Allah Subhanahu wa taala ini berfirman, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa syirik. Ini yang Allah mengatakan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak mengampunkan dosa syirik, akan tetapi Allah mengampunkan selain daripada syirik kepada sesiapa yang Dia kehendaki. Jadi saya telah menerangkan dengan panjang lebar ya pada minggu yang lepas. Syirik ini maksudnya kalau sekiranya seseorang itu mati dalam syirik, ini dimaksudkan. Satu orang kalau na'udzubillah min zalik mati dalam syirik, tidak ada ampunan baginya. Tidak ada keampunan baginya. Itu sebab kita dalam Islam, boleh tak kita doakan orang yang mati dalam syirik? Ya Allah, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi. Boleh ke tidak? Satu orang mati dalam syirik, satu orang yang misalnya dia sembah bahala dan dia meninggal. Dia sembah bahala dan dia meninggal. Kita tidak boleh mendoakan dia. Kalau dia mati dalam syirik maksudnya. Tapi kalau dia seorang muslim, kita tidak mengetahui, kita husnuzan, yakni dia mati dalam Islam, kita boleh mendoakan dia. Tetapi kalau dia sembah bahala sebagai misal, ataupun dia tidak ada agama sebagai misal, ataupun yang selain daripada agama Islam, dia meninggal dunia dalam keadaan syirik, diharamkan kita mendoakan. Kita ada ayat yang lain, nanti insyaAllah kita akan masuk ini kepada ayat tersebut berkenaan dengan Nabi Ibrahim AS. Ini Allah Subhanahu wa taala menegur Nabi Ibrahim apabila dia mendoakan pakciknya, sebab ini pakciknya sembah bahala. Ala kulli hal, itu sebab dalam Islam kita tidak boleh mendoakan kalau sekiranya seseorang itu kita yakin dia mati dalam keadaan syirik, maka kita tidak boleh mendoakan. Tetapi kalau sekiranya seseorang itu dia syirik kepada Allah, selepas itu dia masuk Islam, maka ini tidak ada masalah. Kita mengatakan Allah mengampunkan dosanya ke tidak? Allah mengampunkan dosanya. Kalau sekiranya dia hidup misalnya 30 tahun dia sembah bahala, selepas itu dia masuk Islam dengan mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, masya-Allah, Islam ni diterima, maka dia adalah seorang muslim dan dosanya semua diampunkan ke tidak? Semua ini diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang dimaksudkan di sini adalah Allah tidak mengampunkan dosa syirik, maksudnya kalau dia mati dalam syirik. Jadi saya rasa tidak ada masalah ya, kita boleh faham. Dan selepas itu perkara yang kedua, Allah mengatakan selain daripada syirik Allah ampunkan. Selain daripada syirik, ini Allah Subhanahu wa taala dia mengampunkan. Yani kalau sekiranya seorang itu dia melakukan dosa yang besar. Dosa besar ini seperti apa? Kita dalam Islam kita ada dosa kecil dengan dosa besar. Macam mana kita nak tahu dosa besar dengan dosa kecil? Bagaimana kita nak membezakan mana yang dosa besar, mana yang dosa kecil? Jadi di sini Allah mengatakan Allah boleh mengampunkan selain syirik. Selain syirik terbagi kepada dua bahagian. Kita ada dosa yang kecil dengan dosa yang besar. Bagaimana kita nak membezakan dosa kecil dengan dosa besar?
cara kita membezakan adalah dosa besar ini dia ada hukuman yang tertentu kepadanya. Tiap-tiap dosa yang ada hukuman yang tertentu baginya, ini adalah dosa yang besar. Sebagai misal, kita ada hukuman zina, betul ke tidak? Kita ada hukuman zina, kita ada hukuman mencuri. Satu orang ini kalau mencuri ada hukuman yang tertentu, berkenaan dengan memotong tangan dan sebagainya. Begitu juga kalau sekiranya seseorang itu minum arak, dia ada hukuman yang tertentu. Dia melakukan pembunuhan, ada hukuman yang tertentu. Maka ini adalah dosa yang besar. Manakala dosa yang kecil ini dia tidak ada hukuman yang tertentu. Dia tidak ada hukuman yang tertentu. Kita ada hadis Nabi SAW ini mengatakan, barang siapa yang dia bertasbih 33 kali subhanallah, 33 kali alhamdulillah, 34 kali Allahu Akbar, dan dia membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa ganjarannya? Ini kalau dibaca selepas salat. Nabi mengatakan dosanya semua diampunkan walau kana misla zabadil bahr, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, walaupun dosanya sebanyak buih di lautan. Cuba bayangkan. Yani amalan ni nampak macam mudah ya. 33 kali subhanallah, 33 kali alhamdulillah, 34 kali Allahu Akbar. Ini yang biasa kita baca selepas solat. Saya rasa semua jemaah ada baca ya di sini. Maka Nabi mengatakan Allah mengampunkan dosa seseorang itu walaupun dosanya sebanyak buih di lautan. Ulama kita mengatakan yang dimaksudkan dengan dosa di sini adalah dosa kecil dan bukan dosa besar. Dosa kecil diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan istighfar dan dengan kita beramal. Kita mengambil wudu, dosa kita diampunkan. Kita datang ke masjid misalnya, tiap-tiap langkah Allah mengampunkan dosa. Tetapi ini adalah dosa yang kecil. Bagaimana dengan dosa yang besar? Dosa yang besar wajib taubatan nasuha. Jadi kita ada satu perkara namanya taubatan nasuh. Dosa besar ini hanya boleh diampunkan kalau sekiranya ada taubat yang dikenali sebagai taubatan nasuh. Jadi ini kita kena faham, ini bezanya dosa kecil dengan dosa besar. Kalau satu orang itu dia ada dosa yang besar, maka wajib dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka taubatan nasuh kita ada 3 rukunnya. Ini banyak kali kita dah membicarakan. Pertama sekali adalah apa? Jadi saya pun nak kena tanya kepada jemaah sekalian. Ini kira macam test jugalah kan. Boleh ada test Saya di pengajian hujung minggu, kadang-kadang ada pelajar ni dia takut dengan exam. Sebab kita hujung minggu ni kita bila kelas-kelas kita ni semua ada exam. Tiap-tiap subjek ada exam. Sampai ada pelajar-pelajar dan mereka golongan muda. Sampai ada sebahagian daripada mereka dengan exam aja tak jadi register. Dengan exam aja tak jadi register. Sebenarnya exam ni adalah bagus. Sebab apa? Dia buat kita takut sikit. Jadi kita ulang kaji. Sebab ilmu ni kita nak kena ada ulang kaji. Kalau tak, jadi mungkin kita belajar lagi 1 tahun kita akan lupa. Tetapi kalau kita ulang kaji, insya-Allah ini dia akan melekat di dada. Kita rukun taubat ini ada berapa? Ini soalan yang saya nak tanya. Kita kalau mengatakan taubatun nasuha, ada berapa rukunnya? Apa yang dimaksudkan dengan taubatun nasuha? Taubatun nasuha kita ada berapa rukun? Kita ada 3 rukun. Yang pertama sekali, yang paling penting adalah an-nadam. An-nadam ini adalah menyesal. Ulama mereka mengatakan tidak ada taubat bagi orang yang tak menyesal. Satu orang ini misalnya dia melakukan banyak dosa, lepas itu dikatakan kepadanya, taubatlah kamu kepada Allah. Dia mengatakan, baiklah ya Allah, ampunkanlah dosaku. Tapi dalam hati ini dia tidak ada menyesal. Dia tidak ada menyesal. Dalam hati dia mungkin mengatakan, kalau ada chance nak buat lagi. Maka ini bukan taubatan nasuha.
Ini bukan taubatan nasuha. Jadi yang penting sekali taubatan nasuha, dia mesti ada kesalahan. An-nadam. Boleh insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkan ini ya. Sebab taubatan nasuha ni kita semua nak kena buat juga. Sebab kita pun banyak melakukan dosa. Kita berhajat ini melakukan taubatan nasuha. Sebab ini penting. Orang yang melakukan taubat seperti ini, Allah mengampunkan semua dosa dia, termasuk dosa besar. Termasuk dosa yang besar. Jadi yang pertama sekali, dia mesti ada kesalahan, an-nadam. Yang kedua, dia mesti ada keazaman untuk tidak kembali kepada maksiat. Kadang-kadang kita mungkin melakukan istighfar, Astaghfirullahaladzim, kita renungkan dosa kita, tapi dalam hati ada niat nak buat lagi. Pernah tak? Begitu. Jadi maksudnya satu orang ini dia niat, dia baca Astaghfirullahaladzim, dan dia iktiraf, dia telah melakukan dosa, tetapi dalam hatinya dia mengatakan, saya tak boleh confirm sama ada saya akan buat lagi ke tak. Mungkin saya akan buat lagi. Nampak tak? Syaitan punya waswas kat sini. Dia hatta kita nak melakukan taubat, dia kacau kita. Supaya kita rosak kita punya taubat, dosa kita pun tidak terampun. Jadi ini memerlukan kepada apa? Kepada konsentrasi. Bila kita duduk nak melakukan taubatun nasuha, dia bukan satu perkara yang mudah. Dia dengar sebagai mudah. Satu kita mengatakan misalan salah satu daripada rukun taubat, dia menyesal. Saya menanyakan soalan misalan, adakah mudah untuk kita menyesal atas dosa kita? Mudah ke susah? Adakah kita mudah untuk menyesal? Kalau sekiranya kita mendapati diri kita banyak menyesal atas dosa, ini adalah taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita harus bersyukur. Kalau kita dalam hati kita, ada sebagian jemaah, masya-Allah, dia kalau berdoa selalu menangis. Ini orang yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab tak semua manusia seperti itu. Betul ke tidak? Ada sebagian manusia nak menangis punyalah susah ya, ni sebab hati yang terlalu keras. Tapi kita lihat ini ada jemaah, masya-Allah, dia punya hati wallahu alam ya, ni dia mudah untuk menangis. Ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yani seorang yang mudah menangis ini apabila dia terkenang dosanya, ini adalah daripada tanda seseorang itu dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada tanda seseorang itu dekat kepada Allah, dia mudah menangis apabila dia merenungkan dosanya. Jadi kalau dia menyesal, maka itu adalah satu taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua adalah tadi kita mengatakan dia mesti ada keazaman untuk tidak kembali kepada maksiat. Yang ketiga adalah dia berhenti daripada melakukan maksiat tersebut. Dia berhenti, maksudnya dia melakukan mujahadah kepada dirinya. Dia menahan dirinya daripada terjebak dalam maksiat itu sekali lagi. Boleh faham insya-Allah? Yani dia meletakkan usaha untuk tidak terjebak dalam yani maksiat yang ini tersebut. Maka tiga rukun ini kalau wujud, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampunkan dosa, dan Allah berjanji semua dosa Allah boleh mengampunkan. Itu sebab dalam Islam kita tidak boleh memandang rendah kepada orang yang melakukan maksiat. Ini kadang-kadang ini kita tersilap kat sini. Kita lihat kepada orang yang sedang melakukan maksiat ini, kita benci kepada maksiat, tentu sekali. Tetapi orang yang melakukan maksiat ini mungkin besok dia bertaubat. Kalau sekiranya dia bertaubat, Allah akan ampunkan dosanya. Kalau sekiranya dia bertaubat dengan rukun-rukun ini, maka semua dosa ini akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Ini yang dimaksudkan kita lihat dalam ayat ini. Allah mengatakan wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah memberikan keampunan kepada selain itu, yakni selain syirik. Tetapi syirik ini tidak ada keampunan kalau sekiranya dia mati dalam syirik, seperti mana kita mengatakan. Tapi kalau dia bertaubat kepada Allah, dia masih hidup, Allah tetap akan menerima yakni taubatnya. Wa may yusyrik billah,
Allah SWT mengatakan barang siapa yang syirik kepada Allah. Minggu lepas kita telah membicarakan berapa jenis yang syirik. 6 jenis yang syirik. Boleh kita berajar sekali lagi. Yang pertama, kita ada syirik yang dikenali sebagai syirik istiqlal. Yang ni satu orang ini dia beriman lebih daripada satu Tuhan. Ini sama seperti orang yang mengatakan Tuhan itu ada banyak, Tuhan itu ada 2 dan 3 dan sebagainya. Ini adalah syirik istiqlal. Selepas itu kita ada syirik tab'id. Yang ni dia mengatakan Tuhan satu tapi Tuhan dirangkumi oleh 2-3 orang. Maka ini adalah syirik yang tab'id. Yang ketiga kita ada syirik taklid ya. Taklid ini apa dia? Takrib, minta maaf ya. Kadang-kadang di bersiko ni saya tersasul sikit ya. Kita ada syirik takrib. Syirik takrib ini seorang yang sembah bahala. Dia sembah bahala, kita menanyakan kepada dia, kenapa sembah bahala? Dia mengatakan, saya sembah bahala ini supaya saya dapat mendekatkan diri kepada Tuhan. Ini adalah syirik takrib. Dia menganggap bahala ini sebagai sebab dia mendekatkan diri kepada Tuhan. Selepas itu kita ada syirik taklid kan. Taklid ini maksudnya kita menanyakan kepada dia, kenapa awak sembah bahala ini? Dia mengatakan, saya mendapati ibu bapa sembah bahala maka saya pun sembah. Ini ikut-ikut. Ini taklid. Dia pun tak tahu kenapa dia sembah, tapi dia ikut-ikut. Ramai orang hari ini dia ikut ibu bapa ni. Oh, sebab ibu bapa saya buat begini, keluarga saya buat begini, ancestor saya buat begini, maka saya pun ini buat, saya pun buat ini sedemikian. Selepas itu kita ada syirik syirik ini asbab. Syirik asbab ini kita nak kena jaga-jaga. Syirik asbab, satu orang ini mengatakan air yang menghilangkan haus saya. Na'udzubillah min zalik. Dia minum air, dia mengatakan air ada kekuatan dalam diri dia sendiri, boleh menghilangkan haus. Ini bahaya ke tidak bahaya? Ini bahaya. Itu sebab bila kita belajar ilmu tauhid, kita tahu bahaya ini. Tapi kalau kita tak belajar, mungkin kita terjebak dalam ini. Adakah air yang menghilangkan haus? Tidak. Air tidak menghilangkan haus. Tetapi bagaimana kita dapat menghilangkan haus dengan minum air? Setelah kita minum air, bagaimana haus kita dihilang? Orang kalau berdasar sains, kalau dia tak belajar agama ataupun dia tidak ada agama misalnya, dia akan mengatakan air ini ada kekuatan untuk menghilangkan haus. Kita sebagai orang Islam, kita mengatakan air ini asbab. Itu dia. Air ini ada sebab. Tapi siapa yang menghilangkan haus? Allah Subhanahu Wa Taala. Kita apabila sakit, kita pergi doktor. Doktor mengatakan, baiklah makanlah Panadol. Satu hari makan 4 kali Panadol, 2 kali pagi, 2 kali malam. Kita pun ikut nasihat doktor. Besok kita baik. Siapa yang baikkan kita? Bukan Panadol dan bukan doktor, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan syifa. Panadol dan doktor dia adalah asbab. Ini kalau orang terbalik, ini dia mengatakan doktor yang baikkan saya. Kalau doktor ini tak ada, saya tak akan baik. Nampak tak? Hatta yang ini kalau orang ini mengatakan, dia mengatakan sehingga kan Allah Subhanahu Wa Taala tak boleh membaikkan saya, doktor ini yang boleh membaikkan saya. Ini kita mengatakan syirik asbab. Dia telah mengkaitkan asbab sebagai sesuatu yang memberikan kesan. Kita dalam ilmu tauhid kita mengatakan tidak ada perkara yang memberikan kesan melainkan Allah. Tidak ada perkara yang memberikan kesan dalam dunia ini, dalam alam ini, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita makan obat, apabila kita minum air, apabila kita memakan makanan, segala-galanya Allah yang memberikan kesan, bukan makhluk ini yang memberikan, bukan makhluk yang memberikan kesan. Lepas itu kita ada syirik yang dikenali sebagai syirik aghrad, iaitu maksudnya melakukan sesuatu amalan bukan kerana Allah. Melakukan satu amalan bukan kerana Allah. Ini adalah maksiat hati. Apa yang dikenali sebagai sifat riya. Satu orang yang solat ini kerana manusia sebagai misal. Jadi ini semua adalah jenis-jenis syirik. Di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan barang siapa yang syirik kepada Allah, barang siapa yang syirik ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala, faqad iftara isman azima. Barang siapa yang syirik kepada Allah, sesungguhnya dia telah melakukan dosa yang besar.
Syirik ini dosa yang paling besar. Tidak ada dosa yang lebih besar daripada dosa syirik. Apa akan jadi kalau sekiranya seseorang itu syirik kepada Allah? Maka segala amalannya semua habis. Segala amalannya semua habis. Apa maksud habis? Satu orang yang misalnya dia solat dari 40 tahun. Dia misalnya dia dah pergi haji. Dia dah melakukan banyak kebaikan dan sebagainya. Selepas itu dia syirik kepada Allah. Na'udzubillah min zalik. Segala amalannya semua kembali kepada kosong. Hatta kalau selepas itu dia bertaubat. Dia bertaubat dan dia masuk Islam kembali. Dia mengucapkan kalimah syahadah. Jadi bila dia mengucapkan kalimah syahadah, maka sekarang dia telah kembali kepada Islam. Maka apa yang dia telah mengamalkan semua seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quran, haba'an mansura. Dia sudah menjadi seperti debu. Sudah tidak memberikan apa-apa manfaat kepada orang tersebut. Mudah-mudahan Allah mempelihara kita daripada musibah yang besar ini. Minggu lepas saya mengatakan musibah yang paling besar, masalah yang paling besar adalah apabila seseorang itu mati dalam syirik. Ini adalah musibah yang paling besar. Tidak ada dosa yang lebih besar daripada perkara tersebut. Dan kesejahteraan yang paling besar adalah apabila seseorang itu mati dalam Islam. Kesejahteraan yang paling besar adalah apabila seseorang itu mati dalam Islam. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah. Sekarang insya-Allah kita akan pergi kepada ayat yang seterusnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha'u wa la yudlamuna fatila. Ayat ini sekali lagi membicarakan tentang kaum Yahudi, yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan alam. Perkataan alam ini dia dalam bahasa Arab kita panggil dia istifham. Seperti mana kita ada misalan ayat alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam nashrah laka sadrak. Jadi alam ini adakah tidak? Jadi seolah-olah Allah Subhanahu wa taala sedang menanyakan satu soalan. Apa yang disebutkan di sini? Alam tara ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Jadi Allah mengatakan, tidakkah sampai kepadamu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam berita tentang manusia-manusia yang memuji diri mereka? Tidakkah sampai kepada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam berita tentang segolongan manusia yang memuji diri mereka? Siapa golongan ini? Ini sekali lagi kembali kepada Bani Israel. Sebab Nabi SAW apabila dia hijrah ke Madinah, dia mendapati orang Yahudi ini sedang menunggu Nabi akhir zaman. Dan mereka menyangkakan Nabi itu dipilih di kalangan mereka. Kenapa? Sebab orang Yahudi ini, mereka menganggap bangsa mereka ini bangsa yang dipilih, special race. Disebabkan banyak Nabi-Nabi diutuskan daripada bangsa mereka. Jadi mereka mengatakan nahnu sya'bullahil mukhtar. Mereka mengatakan kami adalah bangsa yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka mengatakan kami tidak akan diazab oleh Allah. Walaupun apa sahaja kezaliman yang kami melakukan, kami hanya diazab 40 hari. Ini yang mereka mendakwa. Kalau masuk neraka pun masuk neraka 40 hari. Sebab kenapa 40 hari? Mereka berpegang kepada 40 hari disebabkan Nabi Musa AS apabila dia mendapat kitab Taurat ini, dia mendapat Taurat selama 40 hari 40 malam. Dan dalam masa 40 hari 40 malam, orang Yahudi ini disembah berhala. Kalau kita lihat ini kisahnya, bila Nabi Musa AS
diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada tentera Firaun. Selepas itu dia pergi ke Jabal Tur. Maka di sana Allah memberikan kitab Taurat ini kepadanya. Selama 40 hari dengan 40 malam. Apabila dia kembali kepada kaumnya, dia mendapati kaumnya sudah sembah berhala. Berhala mereka buat ini sebagai bentuk binatang, lembu, daripada emas yang dicairkan oleh mereka. Jadi apa mereka buat? Mereka kumpulkan emas daripada wanita-wanita mereka, perhiasan yang mereka pakai, gelang dan rantai dan sebagainya, mereka cairkan emas. Selepas itu mereka membuat lembu daripada emas itu. Mereka buat dari lembu daripada emas, dan mereka sembah yang di lembu itu. Mereka kembali kepada sembah berhala. Maka Nabi Musa AS apabila kembali kepada mereka, maka Nabi Musa AS sangat marah, sebab dia meninggalkan mereka dalam keadaan beriman kepada Allah, tetapi bila kembali dah sembah berhala pula. Sedangkan mereka telah melihat mukjizat. Kisah Nabi Musa AS kita semua tahu kan, bagaimana mereka melihat laut terbelah. Cuba bayangkan, dia lihat laut yang terbelah, dia dah sembah lautan, dia boleh sembah berhala pula. Jadi mereka mengatakan 40 hari 40 malam ini adalah masa, kalau sekiranya kita masuk ke dalam neraka, kita hanya masuk selama 40 hari 40 malam saja. Selepas itu kita akan keluar. Kenapa? Sebab mereka mengatakan kami adalah bangsa yang dipilih. Jadi mereka memuji diri mereka ke atas orang lain. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menegur mereka dalam ayat ini dengan mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW, tidakkah kamu lihat wahai Muhammad SAW manusia-manusia yang memuji diri mereka tanpa hak, yang mana mereka menyangkakan mereka adalah manusia yang istimewa di sisi Allah, tetapi mereka tidak istimewa di sisi Allah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sekali lagi membicarakan tentang golongan ini yang dikenali sebagai Bani Israel ataupun orang Yahudi, mereka yang hidup pada zaman Nabi SAW, dan kita lihat sampai hari ini mereka mendakwa benda yang sama. Hari ini kalau kita menanyakan misalan, boleh tak satu orang misalan masuk agama Yahudi? Pernah tak kita dengar satu orang bukan Yahudi masuk agama Yahudi? Tidak ada. Sebab mereka pun takkan terima. Sebab agama Yahudi ini dia agama bangsa. Selain daripada Yahudi tidak boleh menjadi Yahudi. Sebagai misal, kalau satu orang putih misalan, orang putih nak masuk agama Yahudi, tidak diterima. Sebab agamanya diasaskan dengan pilihan. Sebab fahaman mereka adalah agama mereka adalah pilihan. Allah Subhanahu Wa Taala telah memilih mereka daripada manusia-manusia yang lain, dan sampai hari ini mereka ada fahaman yang tersebut. Dan sampai hari ini mereka sedang menunggu Nabi mereka yang akan diutuskan pada akhir zaman. Boleh faham insyaAllah? Sekarang ini orang Yahudi ni, kalau kita lihat hatta dokumentari di BBC dan sebagainya, mereka sekarang tengah overconfident. Dia dah bikin dah temple dah. Di Israel sana mereka sudah buat the Temple of Solomon. Semua tahu ya? Ada dengar kisah ini? Jadi mereka sudah buat dah the Temple of Solomon. Apa sebabnya? Sebab mereka sekarang dalam keyakinan Nabi mereka nak keluar ni sekarang. Seperti mana orang Islam ini mengatakan Imam Mahdi yang ni akan keluar. Mereka pun dia tengah tunggu Imam Mahdi mereka. Mereka tengah tunggu mereka punya Nabi. Jadi bagi mereka Nabi akhir zaman ini belum keluar. Sebab ini mereka mengingkari Nabi Muhammad SAW. Sedangkan Nabi SAW disebut dalam kitab Taurat. Tetapi mereka sedang menunggu Nabi yang mereka mengatakan daripada bangsa mereka. Siapakah Nabi tersebut? Ini pun test juga. Siapakah Nabi tersebut, wahai jemaah sekalian? Nabi tersebut adalah Dajjal. Sebab Dajjal ini bila dia keluar, dia manusia ya. Ini satu perkara, ini mungkin saya cerita sikit tentang Dajjal. Boleh ya? Saya track sikit. Kita cerita sikit tentang Dajjal. Ada jemaah yang keliru tentang Dajjal. Ada orang menyangkakan Dajjal ni macam alien gitu. Keluar dalam bentuk jin ke apa ke, ataupun pelesir ke apa.
dia boleh panjat sana panjat sini, ataupun dia boleh terbang sana terbang sini. Tidak, yang ini Dajjal, kalau kita balik kepada hadis Nabi SAW, dia manusia. Dan Nabi SAW menyifatkan Dajjal dengan terperinci. Saya ada sebuah kitab yang menukilkan beberapa hadis tentang Dajjal, dan saya lihat daripada atas kepala sampai ke kaki, kita ada hadis berkenaan dengan bagaimana rupa Dajjal. Cuba bayangkan. Kalau saya nak bacakan ini hadis itu, saya boleh bacakan. Maka Dajjal ini, seperti mana kalau kita lihat disifatkan oleh Nabi SAW, dia adalah seorang pemuda. Ini pertama sekali kita kena tahu. Dia apabila dia keluar sebagai seorang pemuda yang badannya kuat. Dajjal ini, cuba kita bayangkan, ini seorang pemuda yang badannya tegap. Badan ini tegap ini dan kuat. Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil powerfully built. Powerfully built ini macam mana punya badan? Kalau kita lihat misalnya orang yang angkat besi kan, orang yang angkat besi, jadi dia punya badan begitu. Jadi orang dia kuat, dia bukan orang ini yang biasa-biasa. Dan rambutnya keriting. Jadi saya akan membicarakan sifat dia, kita dapat cuba kita bayangkan ya. Seorang ini pemuda Yahudi, daripada asal Yahudi. Seorang ini pemuda daripada asal Yahudi, badan yang tegap, rambutnya keriting, matanya, salah satu daripada matanya terkeluar sedikit, seperti anggur, buah anggur. Kita kalau lihat dari buah anggur ini dia seperti apa, macam nak jatuh kan? Buah anggur ni macam apa? Kalau kita petik dia akan terputus. Jadi maksudnya matanya terkeluar sedikit. Terkeluar sedikit, ini seperti anggur. Ada orang ini dia salah faham ini tentang perkara ini. Ada orang ini dia menyangkakan Dajjal mata satu. Lepas itu kita pergi internet, misalnya sampai orang ini draw, misalnya dia ada satu manusia, dia orang draw, lepas tu satu mata kat tengah sini. Ini saya mengatakan kalau Dajjal keluar seperti itu, orang lari terus. Tak ada orang yang akan nak percaya dia Nabi. Betul ke tidak? Macam mana ini Nabi satu mata? Orang akan mengatakan ini alien mungkin. Jadi dia bukan yang ini satu mata, maksudnya mata di tengah, tidak. Tetapi dia matanya biasa, cuma mata kiri dia terkeluar sedikit. Dan dia ada sedikit ketimpangan bila dia jalan. Ada sedikit ini ketimpangan. Jadi kekurangan dalam ini dia punya kaki apabila dia berjalan. Dia akan keluar dalam sebuah riwayat di sebuah tempat nama dia Isfahan. Ada siapa-siapa tahu di mana Isfahan? Di dekat-dekat dengan negeri Dagestan. Ya, Isfahan ini satu kampung di Iran. Ya, ada riwayat yang mengatakan dia keluar daripada Isfahan. Ada yang mengatakan dia keluar di antara Syria dengan Iraq. Di antara Syria dengan Iraq. Dan apabila yang ini dia keluar, dia akan mendakwa dia Nabi. Ini ceritanya. Jadi orang Yahudi akan menerimanya sebagai Nabi. Jadi ini yang kita lihat ini sekarang. Sekarang mereka sedang menunggu. Mereka sedang menunggu dan mereka sangat dalam keyakinan yang Nabi mereka tak lama ini akan keluar. Jadi kita ini apa yang saya ingin mengatakan sekarang ini, kita sedang berada betul-betul dekat di brink. Kita sedang ini berada yang ini dekat di turning point dalam history, dalam sejarah yang akan berlaku. Yang ini banyak perkara yang banyak perkara ini yang besar. Banyak tanda-tanda yang sedang keluar sekarang. Jadi berkenaan ini dengan Dajjal, kalau kita lihat ini kepada hadis-hadis Nabi SAW ini yang lain, mungkin ini masanya tidak lama. Saya bukan niat nak menakutkan, tapi ini mengikut kepada bahas saya. Mengikut ini kepada bahas saya, maka masanya ini mungkin tidak, masanya ini mungkin ini tidak lama. Jadi Dajjal ini seorang manusia yang pada mulanya mengaku dirinya sebagai Nabi, selepas itu dia mengaku dirinya sebagai Tuhan. Itu yang dia akan melakukan, dan banyak manusia akan terpedaya dengannya.
banyak manusia akan terjerumus dalam kekufuran dan syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan akan beriman kepadanya, sebab dia datang ini dengan apa kita mengatakan, dia boleh menghidupkan orang yang sudah mati. Cuba bayangkan, dia pergi kepada kubur. Dalam sebuah hadis, orang yang sudah mati dia menghidupkan. Jadi manusia terpedaya. Lagi dengan social media yang kita ada sekarang, satu perkara yang ini berlaku di satu tempat, satu dunia tahu. Jadi ini adalah daripada fitnah ini akhir zaman. Kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita. Amin ya rabbal alamin. Sekarang ini kita kembali ini kepada ayatnya. Allah Subhanahu Wa Taala mengancam mereka-mereka yang memuji diri. Itu sebab dalam Islam haram hukumnya memuji diri sendiri tanpa sebab. Kita harus ini elakkan daripada kita memuji diri. Maka memuji diri ini adalah satu keaiban. Allah Subhanahu Wa Taala yang ini mengecam orang ini yang memuji diri mereka sendiri. Jadi kita lihat para ulama kita, para awliya Allah Subhanahu Wa Taala, mereka tidak memuji diri mereka. Mereka tidak memuji diri mereka. Bahkan mereka melihat kekurangan yang ada pada diri mereka. Jadi daripada adab dalam Islam adalah ini supaya kita mengelakkan daripada memuji diri. Sebab di sini Allah mengatakan, tidakkah kamu lihat kepada manusia yang memuji diri mereka? Dan Allah mengatakan, balillahu yuzakki man yasha. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala yang berhak untuk memuji sesiapa yang dia sukai. Apa maksudnya? Maksudnya adalah Allah yang maha mengetahui siapa yang berhak dipuji dan siapa yang tidak berhak dipuji. Kadang-kadang kita manusia ni, kita menyangkakan kita ni orang yang baik, tetapi Allah saja yang mengetahui. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala dia mengetahui isi hati kita. Allah Subhanahu Wa Taala dia mengetahui tentang hakikat kita. Kita mungkin menyangka, tetapi mungkin sangkaan kita tak betul. Allah Subhanahu Wa Taala dia lebih mengetahui siapa di antara hamba-Nya yang dekat kepadanya, siapa yang jauh daripadanya. Jadi itu sebab ini ulama-ulama kita, mereka walaupun beramal dengan amalan yang luar biasa, tetapi mereka tetap akan melihat kekurangan pada diri mereka. Kita misalnya ni, saya ceritakan sikit. Ini adalah satu kisah berkenaan dengan Al-Imam Ali Zainal Abidin. Kita semua pernah dengar kan? Al-Imam Ali Zainal Abidin ini anak kepada Sayyidina Hussein. Dia yang terselamat dalam Karbala, peristiwa Karbala. Jadi beliau dikenali sebagai Al-Imam As-Sajjad. Al-Imam As-Sajjad. Sajjad ini maksudnya orang yang banyak melakukan sujud. Jadi diberikan nama Sajjad. Dia juga dikenali sebagai Zainal Abidin sebab namanya Ali. Zainal Abidin maksudnya sebaik-baik hamba. Sebaik-baik hamba. Kenapa? Sebab beliau ini tiap-tiap malam tahajud 1000 rakaat. Cuba bayangkan. Tiap-tiap malam yang dia tahajud dari berapa rakaat? Dia melakukan salat nafil mutlak 1000 rakaat. Dan dia melakukan puasa Nabi Daud AS. Pada siang hari dia puasa. Puasa Nabi Daud ini Nabi SAW mengatakan yang puasa yang paling baik. Apa maksud puasa Nabi Daud? Jadi maksudnya puasa satu hari, buka satu hari. Puasa satu hari, buka satu hari. Ini adalah puasa Nabi Daud. Jadi pada siang hari dia puasa, pada malam hari yang dia melakukan tahajud, dia melakukan yang 1000 rakaat. Dan beliau ini dikenali orang yang banyak menangis. Jadi beliau apabila berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beliau melakukan taubat dan sebagainya, dan beliau akan menangis. Sehingga orang menjadi heran, macam mana ini orang mengatakan, satu orang datang kepadanya pada satu hari, satu orang nak melakukan tawaf sebab dia tinggal di Makkah. Satu orang ini masuk Masjid Haram, yang dia nak melakukan tawaf, dan dia lihat satu orang sedang menangis di Kaabah, dekat Multazam. Dia lihat satu orang ini sedang bergayut di Multazam, dan dia sedang menangis tak berhenti. Jadi sampai orang ini lihat, kesian orang ini, apa dosa dia dah buat, takkah dia tahu ini insya-Allah ini Allah akan ampunkan dosa. Jadi dia nak nasihatkan orang ini supaya berhenti menangis. Tapi terperanjat dia lihat ini adalah imam.
Ini bukan orang biasa. Ini adalah satu orang yang terkenal dengan keilmuannya, terkenal dengan kesalihannya, dan dia daripada cicit Nabi SAW. Maka dia mengatakan, wahai imam, tidakkah kamu ini daripada ahli keluarga Nabi SAW? Tidakkah Allah Subhanahu Wa Taala telah mensucikan kamu? Sebab dalam Al-Quran ini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, innama yuridullahu, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala memahukan ayyutahhirakum ahlal bait tathira, untuk mensucikan kamu. Allah telah mensucikan kamu daripada segala perkara yang terkeji. Maka dia mengatakan, pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, fala ansaba bainakum, tidak ada nasab bagi kamu pada hari kiamat. Maksudnya nasab kamu tidak dapat memberikan kamu manfaat melainkan ketakwaan kepada Allah. Ini yang dikatakan oleh Al-Imam Zainal Abidin. Dan dia juga mengatakan tentang ayat berkenaan dengan Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim AS ini mengatakan, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari yang mana harta kita dan anak-anak kita tak dapat memberikan manfaat kecuali apabila kita kembali kepada Allah dengan hati yang baik. Ini adalah daripada misal kita lihat manusia seperti ini melakukan ibadat yang sangat luar biasa, akan tetapi mereka sentiasa melihat kekurangan yang ada pada diri mereka. Maka di sini ulama kita mengatakan, daripada cara seseorang itu nak mengetahui sama dia dekat kepada Allah ataupun tidak, daripada cara seseorang nak mengetahui, ini macam formula lah kira ya. Daripada cara seseorang itu nak mengetahui dirinya, sama ada dia diberikan taufik, diberikan hidayah dan diberikan kebaikan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, adalah apabila dia melihat dirinya penuh dengan kekurangan. Apabila seseorang itu melihat dirinya penuh dengan kekurangan dan dia tidak terpedaya dengan ibadatnya, dia tidak melihat kebesaran ibadatnya walaupun betapa hebat, tetapi dia sentiasa merisaukan atas dosanya dan kekurangannya, maka ini adalah daripada alamat seseorang itu di atas jalan yang lurus. Boleh insyaAllah? Ini adalah kaedah yang penting dalam ilmu tasawuf. Sebab dalam ilmu tasawuf, ulama-ulama kita sentiasa mementingkan perkara ini. Kepentingan melihat diri kita sebagai kekurangan, kepentingan melihat diri kita sebagai orang yang jauh daripada Allah. Tetapi kalau kita menyangkakan terbalik pula. Terbalik bagaimana? Kita dah melakukan salat, kita dah melakukan puasa misalnya, kita dah baca Quran dan sebagainya, dan kita melihat diri kita, Masya Allah, satu orang yang sangat luar biasa, yang dekat kepada Allah, manusia yang jarang-jarang wujud misalnya di dalam masyarakat dan sebagainya. Maka ini adalah bahaya, ditakuti, na'udzubillah min zalik, kita terperangkap dalam was-was syaitan. Itu sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, janganlah kamu memuji diri kamu dan janganlah kamu menganggap diri kamu sebagai manusia yang special ataupun manusia yang luar biasa, yang dekat kepada Allah. Sebab hakikatnya Allah sahaja yang mengetahui. Kita berdoa mudah-mudahan Allah mengampunkan segala dosa kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita keimanan dan ketakwaan, memberikan kepada kita keyakinan dan segala sifat-sifat yang baik insya-Allah taala, dan mudah-mudahan Allah menjauhkan kita daripada segala sifat yang terkeji. Jadi kita ada lagi beberapa minit, insya-Allah kita habiskan ya. Akhir sekali dalam ayat ini Allah mengatakan wala yudlamuna fatila. Wala yudlamuna fatila, maksudnya mereka tidak akan dizalimi walaupun sedikit pun. Ini apa maksudnya? Maksudnya adalah satu orang itu kalau dia beramal, Allah akan memberikan pahala atas amalannya walaupun sekecil mana. Walaupun ini sekecil mana. Satu orang kalau melakukan amalan, Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan kepadanya pahalanya. Maksudnya tidak ada perkara yang terlepas daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan begitu juga kalau satu orang itu dia melakukan maksiat, maka ia juga tidak terlepas daripada Allah. Allah Subhanahu Wa Taala Maha mengetahui atas segala-galanya,
Dan Allah Subhanahu wa taala tidak sama sekali menzalimi hamba-hambanya. Apabila mereka melakukan kebaikan, Allah akan membalas ini dengan pahala. Apabila seorang hamba-Nya ini melakukan maksiat, maka Allah Subhanahu wa taala mengazabnya kalau sekiranya Allah berkehendak sedemikian ataupun Allah mengampunkannya. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini ya. Saya tak tahu kalau ada soalan daripada jemaah sekalian. Ya. Ya, apa dia? Fitnah adalah dosa yang besar. Fitnah ini dia adalah dosa yang besar. Dalam Al-Quran kita lihat Allah SWT mengatakan wal fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih dahsyat daripada pembunuhan. Tetapi maksud fitnah di sini adalah fitnah dalam agama. Fitnah dalam agama. Apa maksud fitnah dalam agama? Maksudnya fitnah dalam agama ini kalau sekiranya sesuatu perkara itu berlaku menyebabkan orang meninggalkan Islam, ataupun menyebabkan orang tidak mengamalkan agama lagi, ini adalah fitnah yang besar, lebih dahsyat daripada pembunuhan. Sebab kita dalam Islam, agama ini diutamakan daripada nyawa. Jadi maksudnya agama ini dia adalah perkara yang paling penting sekali, sebab dia adalah maksud hidup kita. Tapi kalau manusia kita mengatakan tidak ini mendapat ini agama ataupun tidak mengamalkan agama, maka itu adalah fitnah. Sebab dia menjauhkan seseorang itu daripada Allah Subhanahu wa taala dan ditakuti dikembali Allah dalam keadaan dibukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini juga adalah dari fitnah. Daripada fitnah juga kita menipu misalan atas orang lain. Kita mengatakan dia telah melakukan zina ke ataupun dia telah mencuri tapi dia tidak mencuri. Maka ini adalah daripada jenis fitnah. Ini adalah dosa yang besar. Sebab ini dia boleh menyebabkan masalah ini yang besar dalam masyarakat. Jadi dia adalah dosa yang besar. Kalau kita fitnah orang ini, masalahnya tak cukup dengan kita taubat, kita juga nak kena minta ampun dengan dia. Tapi kita pun tak tahu sama ada dia akan ampunkan ke tidak ya. Ada manusia Masya Allah ini dia mengampunkan. Tapi ada manusia dia mengatakan apa? Dia mengatakan kita akan jumpa di mahkamah Allah. Ada satu sahabat saya, dia share dengan saya, dia mengatakan, tapi zaman sekarang dia mengatakan dah beza sikit, dah lain sikit. Satu orang dia menzalimi orang lain, dia curi duit orang dan sebagainya. Lepas itu si pencuri ni mengatakan nanti kita jumpa di mahkamah Allah. Apa dah jadi? Kalau dulu kita mengatakan satu orang yang dizalimi kan, satu orang yang dizalimi misalan, dia mengatakan dia sama sekali saya tidak akan ampunkan, nanti kita jumpa di mahkamah Allah. Siapa yang mengatakan ini? Yang dizalimi. Tapi zaman sekarang pula yang menzalimi mengatakan sedemikian. Maksudnya dia tidak ada ketakutan sama sekali. Dan dia beriman pula yang nanti lepas mati ada mahkamah, tapi dia tetap melakukan dia. Nampak tak? Ini adalah perkara pelik bin ajaib. Apa dia? Ya, ini maksudnya orang yang mempermainkan agama. Satu orang kalau dia tidak ada keimanan, dia tidak ada ketakwaan ini kepada Allah, dan dia tidak ada kepentingan dalam agama sama sekali, dia akan mengatakan benda-benda seperti ini. Pada hakikatnya dia tak faham apa ia sedang mengatakan. Kita kalau baca Al-Quran Al-Karim, kita lihat Allah menyifatkan bagaimana manusia dibangkitkan nanti, bagaimana manusia akan dihisab, bagaimana manusia amalannya akan ditimbangkan, bagaimana manusia akan masuk di mahkamah Allah. Maka segala apa yang diamalkan semua ini akan dihisab. Macam mana ini kita nak lari? Kalau kita bayangkan keadaan itu, kita akan menjadi takut, betul ke tidak? Dan kita pun tak tahu bila kita akan mati. Semua manusia akan mati. Dan Allah mengatakan apabila kamu mati, baru kamu akan tahu. Baru ini kamu akan lihat, ini hijab ini akan diangkat. Kamu akan lihat ini hakikatnya. Tetapi manusia disebabkan tidak ada iman dan tidak ada baca Al-Quran ini sebagai misal, mereka tidak mengetahui yang ini akan bahaya apa yang mereka membicarakan. Tetapi apa yang kita takut adalah maut. Saya terus terang saya mengatakan 3 hari yang lepas saya ingat mati. Sebab saya sakit. Saya lihat sebab saya dapat banyak berita. Saya ada satu hamba Allah ini misalnya sihat dan sebagainya, tiba-tiba na'udzubillah min zalik kena COVID terus besok meninggal. Jadi kita pun tak tahu. Keadaan ini kadang-kadang ini kita lihat
Seperti itu. Jadi sebab saya kena sakit, saya pun tak tahu apa benda yang dia sakit. Tapi alhamdulillah tidak ada apa-apa lah. Tetapi terlintas dalam fikiran saya disebabkan banyak berita ya. Jadi saya tiba-tiba yani Masya Allah, saya pun terfikir macam mana ini kalau meninggal sekarang. Jadi Masya Allah ya, kalau kita betul-betul renungkan tentang mati ni, dan kita pergi ke kubur, kita lihat tak lama lagi pun kita sekarang tengah queue tak lama lagi kita pun ini akan yang bersama mereka. Sebab ada ini orang yang saya bersamanya, dia dah tak ada. Dan saya kadang-kadang terfikir macam mana keadaan dia sekarang ini di kubur, apa yang sedang mereka alami. Kalaulah kita dapat tahu, Masya Allah, ulama kita mengatakan kalaulah kita dapat lihat apa yang berlaku di kubur, semua orang akan taubat. Hatta Presiden Bush, yani semua yang dia akan masuk Islam terus. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau dia lihat dari malaikat ini sedang ini menanya man rabbuka, siapa yang Tuhan kamu, itu juga soalan dia akan tanya. Kalau orang dapat lihat, ulama kita mengatakan kalau dibuka hijab, manusia dapat lihat apa yang berlaku di kubur, maka semua orang yang ni akan meninggalkan dunia. Maksudnya semua yang ni akan jadi ahli ibadat terus. Dia terus ini akan meninggalkan segala-galanya sebab dia sudah melihat yang ni hakikat. Yang mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Ya saya. Ya, untuk kita mendapatkan keampunan daripadanya, kita perlu memberitahukan kepadanya dengan terperinci. Tapi kalau kita minta maaf sekat hari raya saja, minta maaf ini zahir batin, orang pun tak tahu apa kita buat. Boleh faham ya? Minta maaf hari raya, hari raya semua orang minta maaf. Tapi ini adalah amalan yang baik. Amalan yang baik. Melainkan kalau dia tahu kita ada melakukan sekian-sekian kepadanya, dan kita hari raya kita ziarahnya, kita mengatakan minta maaf, biasa orang Melayu mengatakan apa, minta maaf macam mana? Minta maaf ini zahir batin, dan dia mengetahui apa yang kita maksudkan. Dia pun mengatakan perkara yang sama, saya pun minta maaf dan sebagainya. Itu sudah mencukupi. Tetapi kalau satu orang dia menzalimi orang lain dan orang itu tidak mengetahui yang dia yang menzalimi, ini dia nak kena menerangkan. Ya, kita mendoakan dia. Kalau sekiranya kita dah minta maaf tapi dia tak maafkan, macam tadi dia mengatakan kita jumpa di mahkamah Allah. Jadi apa kita buat? Kita doa kepada Allah SWT, kita mendoakan baginya. Sebab nanti di akhirat nanti Allah SWT boleh memaafkan kita. Allah SWT boleh memaafkan kita. InsyaAllah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.